السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه balagh ar-risalah wa adda al-amanah wa nasah al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillah haqq jihadihi hatta tawallal yaqin Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala muslimin muslimat sahabat pendengar ikhim yang dirahmati Allah marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan merafakkan kesyukuran qudrat Allah di atas segala nikmat kurniannya kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita buktikan kesyukuran kita dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, membuka hati dan minda kita untuk memahami kehendak-kehendak Allah Subhanahu wa taala melalui firman-Nya dalam Al-Qur'anul Karim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-131 daripada surah Al-An'am. Allah berfirman: A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Dzalika allam yakur rabbuka muhlikal qura <tuh> bidzulmin wa وَأَهْلُهَا ghafilun. Yang bermaksud yang demikian kedatangan rasul-rasul itu ialah kerana Tuhanmu tidak membinasakan negeri-negeri secara zalim sedang penduduknya leka dan lalai muslimin muslimat yang dirahmati Allah Allah menjelaskan di dalam ayat ini betapa adilnya Allah Subhanahu wa taala dalam penentuannya dan hukum-hukumnya dan betapa luasnya kekayaan Allah dan rahmatnya dan tentang akibat yang baik terhadap orang-orang yang beriman dan akibat buruk buat orang-orang orang-orang yang kufur. Lalu Allah berfirman, "Zalika an lam yakur rabbuka muhlikal qura bi wa ahliha ghafilun." Al-Imam Al-Alusi rahimahullah menyatakan bahawa kalimah "zalik" iaitu isim isyarah yang mendahului ayat ini ataupun dibuka ayat ini dengannya ialah merujuk kepada kedatangan para rasul. Kedatangan para rasul ataupun merujuk kepada soalan yang dinyatakan di dalam ayat yang ke-130 iaitu alam ya'tikum rusulun minkum tidakkah telah datang kepada kamu rasul-rasul dalam kalangan kamu maka ia membawa maksud yang demikian itu yakni yang telah kami sebutkan ia kepada wahai Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam berupa atau mengenai kedatangan para rasul yang telah menjalankan tugas berdakwah menyampaikan kepada umat masing-masing tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala tentang perintah dan larangan Allah Subhanahu wa taala maka sebabnya atau fakturnya ialah sesungguhnya Tuhanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidaklah termasuk dalam suatu ketetapan Allah Subhanahu wa taala dalam mendidik hamba-hambanya Tidaklah menjadi ketetapan Allah itu berupa tindakan memusnahkan negeri-negeri atau kawasan-kawasan di dunia ini semata-mata untuk melakukan apa jua kezaliman. Bermaksud Allah tidak menetapkan atau tidak menjadi suatu sunnatullah memusnahkan mana-mana tempat dalam dunia ini semata-mata disebabkan oleh kezaliman yang dilakukan oleh para penduduknya sedangkan Allah tidak memperingatkan mereka tentang kezaliman tersebut sedangkan Allah tidak pernah melarang mereka tentang kezaliman yang mereka lakukan itu dengan diutuskan para anbiya dan para rasul alaihi wassalam kerana Allah itu Tuhan yang maha adil Allah tidak pernah zalim dan tidak pernah menghalalkan sebarang kezaliman. Allah tidak akan mengazab sesiapa pun di akhirat nanti. Seseorang yang yang lalai leka disebabkan tidak pernah diberikan amaran kepadanya. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat yang ke-15 yang berbunyi wa ma kunna mu'adzibina hatta nabath rasula. ...yang bermaksud... ...dan tiadalah kami mengazabkan sesiapa pun... ...sebelum kami mengutuskan seorang Rasul... ...untuk menerang kepa menerangkan kepadanya... ...yang benar dan yang salah... ...Muslimin-Muslimat yang dirahmati Allah. Maka jelas kepada kita bagaimana Allah taala ...memberi peluang kepada manusia dan jin... ...dan tidak secara terus mengazab mereka... ...menimpakan balak kepada mereka bahkan menghumbankan mereka ke dalam neraka Allah sedangkan Allah telah memberikan peluang kepada mereka dengan mengutuskan para rasul dengan menurunkan kitab-kitab suci dengan menjelaskan ayat-ayat dan tanda-tanda kebesaran Allah dan dengan menyampaikan hujah kepada mereka maka itu semua adalah bukti keadilan Allah Subhanahu wa taala dalam menentukan hukum terhadap hamba-hambanya khususnya kepada yang ingkar muslimin muslimat yang dirahmati Allah Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat yang ke-165 yang berbunyi A'udzubillahi minash-shaytanir-rajim rusulambashirin wa mundhirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'dar rusul wa kana Allah 'azizan hakima yang bermaksud Rasul-Rasul yang kami telah utuskan itu semuanya pembawa khabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan pembawa amaran kepada orang-orang yang kafir dan yang berbuat maksiat supaya tidak ada bagi manusia sesuatu hujah atau sebarang alasan untuk mereka berdalih pada hari kiamat nanti terhadap Allah. Sesudah Allah mengutuskan Rasul-Rasul itu. Dan ingatlah Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah. Mari kita lihat ayat yang seterusnya iaitu ayat yang ke-132 daripada surah Al-An'am. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa likullin darajatun mimma 'amilu wa ma rabbuka bighafilin 'amma ya'malun. Yang bermaksud dan bagi tiap-tiap seorang iani daripada manusia atau jin beberapa darjat yakni tingkatan balasan disebabkan amal baik atau jahat yang mereka telah kerjakan dan ingatlah Tuhanmu tiadalah lalai daripada apa yang mereka lakukan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita dalam ayat ini bahawa Allah telah membuat suatu peraturan bahawa tiap-tiap orang akan diberi kedudukan dan pangkat yang berbeza-beza di akhirat mengikut kadar apa yang telah mereka lakukan di dunia ini orang yang taat kepada Allah dan membuat kebajikan Allah berikan pahala ada yang sedikit ada yang banyak semakin mereka taat kepada Allah semakin banyaklah pahala mereka hingga berganda-ganda dan semakin tinggilah ...kedudukan mereka di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya, orang yang derhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala... ...yang melakukan maksiat... ...ditimpakan ke atasnya seksa yang bertingkat-tingkat juga. Semakin besar dosa yang dilakukannya... ...semakin dahsyatlah seksa yang bakal menunggunya... ...di akhirat nanti. Maka Allah tidak sekali-kali lalai... ...daripada mengetahui serta menghitung segala yang dilakukan oleh hamba-hambanya kemudian Allah memberikan pula balasan yang setimpal dan seadilnya kepada setiap perbuatan makhluknya maka yang baik akan dibalas dengan kebaikan dan yang buruk akan dibalas dengan keburukan muslimin muslimat yang dirahmati Allah mari kita berpindah kepada ayat yang seterusnya iaitu ayat yang ke-133 Allah berfirman أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين Yang bermaksud, dan Tuhanmu maha kaya, lagi melimpah-limpah Jika ia kendaki nescaya ia binasakan kamu dan menggantikan sesudah binasanya kamu itu dengan sesiapa yang dikendakinya. Sebagaimana ia telah menjadikan kamu daripada keturunan kaum yang lain. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah menjejak Allah menjelaskan kepada kita dalam ayat ini tentang kekayaan Allah. Kekayaan Allah bermaksud tidak perlunya Allah kepada apa juga amalan orang yang beramal Allah tidak perlu kepada amalan Dan tidak perlu kepada orang yang beramal Kerana Allah Ta'ala itu adalah Tuhan yang maha kaya Allah tidak terjejas dengan kekufuran makhluknya Dan tidak mendapat apa-apa keuntungan Dengan ketaatan dan ketakwaan hamba-hambanya Bahkan Allah lah yang melimpahkan segala-galanya Kerana Allah itu Zul Rahmah Allah mempunyai dan memiliki rahmat yang seluas-luasnya. Maka Allah menyatakan wa rabbuka dan Tuhanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dialah Allah yang maha kaya daripada segala makhluknya daripada apa jua keadaan atau apa jua sudut sedangkan makhluknya lah yang merupakan al fuqara golongan yang sentiasa fakir sentiasa memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan mereka dan dialah Allah yang mempunyai rahmat yang luas yang meliputi segala makhluknya muslimin muslimat yang dirahmati Allah apakah hikmah Allah menyatakan tentang sifatnya al-ghani dan juga dzur rahmah ini jawapannya ialah kerana Allah ingin menyatakan atau memperingatkan pada kita bahawa apa yang telah Allah sebutkan sebelum ini berupa perutusan para rasul dan yang lain-lain semua itu bukanlah untuk memberi manfaat kepada Allah Subhanahu wa taala bahkan as, bahkan semata-mata rahmat Allah kepada hamba-hambanya dan ia merupakan pendahuluan kepada firman Allah selepas itu yang berbunyi iyasya yudhibukum wa ba'dikum ma yasha iaitu Allah Subhanahu wa taala itu sekiranya Allah mahu untuk menghilangkan kamu atau memusnahkan kamu wahai manusia Allah pasti berkuasa melakukannya kerana Allah itu maha berkuasa di atas segala sesuatu dan Allah juga maha berkuasa setelah Allah musnahkan kamu wahai manusia untuk Allah ciptakan makhluk lain yang akan melaksanakan ketaatan kepada Allah dan tidak akan menjadi seumpama kamu atau seumpama perangai kamu yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana ansha'akum min dhurriyati qaumin akharin seperti mana Allah juga berkuasa untuk menjadikan kamu berasal daripada zuriat keturunan kaum yang lain membuktikan bahawa Allah Maha berkuasa untuk mengadakan dan untuk meniadakan untuk mengekalkan atau untuk memusnahkan dan menggantikan yang dimusnahkan itu dengan sesuatu yang baru. Semuanya adalah hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan ayat ini memberi peringatan kepada kita bahawa keberadaan kita di dunia ini bukanlah hanya untuk menikmati apa yang diberikan oleh Allah, namun untuk kita mengingati siapakah pemberinya, siapakah penciptanya. Mudah-mudahan Allah كونيكا كالتقوى أن أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته